Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifadah wal has ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih ibda wajillah qurbihi wa sahbihi ila hadrati sayyidina wa syafi'ina rasulillah Muhammad bin Abdullah alaihi wasallam sanila ruhil wa marhabi salim min Allah bin umar syatiri wa ila arwahi walidina wa walidikum wa amwatina wa amwatikum wa amwatil muslimina amma wa man amara hadzal makan sabiqan wa lahiqan wa man tasaddaqa fihi wa man abadallaha fihi innallaha yataghashahum birahmah wal maghfirah fiskan wal jannah wa yakhtim lana wa lakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Ya Rabbana amin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Baik, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan puan-puan rahimakumullah, insyaallah pada pagi hari ini kita kembali mengongsikan Sirah Nabawiyah, kitab Rahiqul Makhtum, karya daripada Syekh Saifur Rahman Al-Mubarakfuri. Yang mana kita dah sampai pada muka surat 58 Ya, berhenti 56. Oh, berhenti di 56. Wa idzal mau'udatu su'ilat ni. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allah Subhanahu wa taala berfirman yang pertengahan, wala taqtulu auladakum khasyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyakum inna qatlahum kana khitan kabira wa idzal mau'udatu su'ilat. Yang maksudnya, janganlah kamu membunuh anak-anak kamu kerana takutkan kepapaan, kelaparan, kebuluran, kekurangan rezeki. Kamilah yang memberi rezeki kepada mereka dan kepada kamu. Sesungguhnya perbuatan membunuh mereka adalah satu kesalahan yang besar. Ini menceritakan tentang adat jahiliyah yang mana mereka rasa malu bila dikurniai anak perempuan. Mereka kan ada dua pilihan bagi mereka: membiarkan tapi hidup dalam aib, kecacatan atau dalam pandangan buruk daripada orang, atau ditanam hidup-hidup. Maksud, dan juga ayat berikutnya surat Takwir yang bermaksud, dan apabila bayi-bayi perempuan yang ditanam hidup-hidup ditanya, ditanya maksudnya, kenapa kalian mati, Sepatutnya budak-budak kecil ini menjadi anak surga. Sepatutnya mereka menjadi anak surga. Mereka memang anak surga nantinya, tak ada. Bahkan sepatutnya ialah orang jahiliyah tak ada iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritai oleh Jibril, ya Rasulullah, ada orang ni nanti di hari kiamat, dia membawa dosa yang sangat banyak, tapi Allah mengampuninya. Jibril cerita kepada Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Muhammad, apa yang membuat dia dapat ampunan Allah ya Jibril? Amalan apa yang membuat dia dapat ampunan Allah? Amalan yang Jibril menjawab, dia pernah satu masa ni, atau ialah dia memiliki anak kecil. Anak kecil macam mana tu, budak kecil. Kemudian setiap dia keluar rumah, dia kerja ke atau dia keluar rumah, dia bawa buah tangan. Sehinggalah anak ni kan menyambutnya dengan bahagia. Istilahnya ayah kalau selalunya dapat buah tangan, anak tu tunggu, bukan tunggu ayahnya, tunggu buah tangannya sebetulnya. Atau jumpa atuk ke nenek bawakan, oh nenek datang, nenek seronok dia.
Kenapa neneknya bawa buah tangan atau ayahnya bawa buah tangan? Jadi sebab hadiah tu buah tangan yang diberikan oleh ayahnya kepada anaknya, anak tu sangat bahagia, seronok, sentiasa membahagiakan budak kecil. Allah maafkan dosa-dosanya. Itu bukan mendidik lagi, belum mendidik ya, setakat membahagiakan. Sebab membahagiakan orang ini tak kisah itu siapa, budak kecil ke, orang besar ke. Kalau kita membahagiakan, dijemput datang, diminta tolong kita tolong, minta bantu kita bantu, kan seronok orang bahagia. Kita memberinya apa semua, Allah akan bila orang ini bahagia dari kebahagiaan, dalam kitab disebut kitab apa, saya lupa nama kitabnya. Allah menciptakan 70.000 malaikat yang akan beristighfar untuknya selama sampai hari kiamat lah, untuk istighfar sampai hari kiamat. Oleh itu Nabi Muhammad SAW bila ada permintaan atau persoalan, minta pertolongan ke apa semua, Nabi tak pernah menolaknya. Dan di zaman jahiliyah mereka membunuh anak perempuan mereka. Walaupun begitu tidak boleh dianggap bahawa amalan keji ini merupakan akhlak yang meluas dalam kalangan masyarakat ini. Cuma mereka merupakan masyarakat yang sangat berhajat kepada anak lelaki untuk melindungi mereka daripada musuh. Kenapa sangat lelaki dapat jadi perlindungan, dapat jadi bodyguard nantinya. Sebab ayah pun dia faham, dia sedar diri, dia akan tua, dia tak ada kemampuan nantinya, tak kuat nak buat apa, nak teruskan bisnes pun tak ada, maka lelaki yang mampu. Hubungan seorang dengan saudaranya atau dengan anak saudaranya serta kaum kerabatnya adalah hubungan yang sangat kuat. Bila mereka ni sama satu kabilah, mereka kuat. Mereka adalah bangsa yang hidup berpegang kuat kepada semangat kesukuan dan sanggup mati kerananya. Semangat kesatuan begitu menebal dan dalam kalangan kabilah, ditambah dengan sikap perkauman. Jadi kalau kaum Quraisy kuat mereka ni, siap mati, sedia mati daripada membela kaum Quraisy itu sendiri. Nanti kaum Quraisy sendiri kan terbagi, Abdi Manaf, Abdul Dar kan. Asas atau sistem kemasyarakatan mereka ialah perkauman yang berdasarkan bangsa dan keluarga. Mereka berpegang kepada prinsip bantulah saudaramu sama ada dia zalim atau dizalimi. Mengikut makna hakiki tanpa mengubah maksudnya sebagaimana yang diperkenalkan oleh Islam. Dan makna yang sebetulnya kalau mereka ni, Nabi pun pernah bersabda ya, unsur akhaka zalim wal mazlum. Tolonglah saudaramu yang zalim dan saudaramu yang terzalimi. Tapi cara menolong saudara yang zalim ini bukan kita menyokong dia buat zalim, tapi mencegah dia, melarang dia berbuat zalim. Kalau jahiliyah, dia makna asal. Istilahnya walaupun saudaramu zalim, dia merompak orang, membunuh orang, lalu ada yang mengugutnya, ada yang mengancamnya, kita wajib membela saudara ini walaupun dia zalim. Itu jahiliyah. Kalau Islam tak. Kalau Islam, kalau ada saudara, kita tahu saudara itu nak mencuri, kita kena tolong dia, bukan tolong untuk mencuri, tapi cegah dia. Jangan mencuri. Engkau perlu apa? Nak buat apa mencuri ni? Saya perlu nak bayar hutang. Baik, saya bagi pinjam nanti kalau kita ada duit. Itu termasuk menolong. Bukan sakat bagi nasihat kan. Orang perlu makan, kita bagi nasihat, tak kenyang dia. Kan orang selalunya semua bukan settle dengan nasihat. Kadang ada kalanya sesuatu ini perlu ada sikap atau perbuatan. Orang tengah kelaparan mencuri, kita bagi nasihat, jangan, haram, nanti awak masuk neraka. Lepas tu dia kelaparan, dibiar. Ya, kita bagi duit, ini beli dengan duit ni macam. Atau kita tolong dia. Paling kurang saya tak ada duit, tapi saya kenal satu pertubuhan atau satu orang yang pemurah, boleh tolong dia, ya kita mintakan kepada dia. Itu termasuk menolong namanya. Contohnya kat pusat zakat kan. Selalunya kalau ada ini kan kita hantar dia kat pusat zakat, register nama dia betul-betul, nanti akan dapat setiap bulan akan dapat. Itu termasuk menolong orang. Siapa yang menolong sesaudaranya di dunia, Allah akan menolongnya di akhirat. Tapi di zaman jahiliyah berbeza. Janji saudara, apapun yang dia buat betul, kita wajib menolongnya kan. Mengikut makna hakiki tanpa mengubah maksudnya sebagaimana yang diperkenalkan oleh Islam. Di dalam Islam, membantu orang zalim bermakna menghalang dia daripada melakukan kezaliman.
Walaupun begitu, perbalahan untuk merebut kedudukan dan jawatan perbalahan untuk merebut kedudukan dan jawatan ketua kerap menyebabkan peperangan sesama kabilah yang berasal daripada satu bapa, seperti yang berlaku antara Aus dan Khazraj, ya, ini Madinah, kabilah Madinah, Abbas dan Dibyan, ini satu moyang lah ni, serta Taglib dan selainnya. Berebut, ya macam sekarang kan tengah berebut semua ni. King Saud kan, Saudi kan berebut dia, pakcik-pakcik dia semua ditangkap semua supaya yang muda ni, yang sepatutnya lama lagi dia jadi, supaya cepat jadi kan. Dan seperti itulah perebutan kan. Hubungan antara kabilah dengan kabilah yang berlainan pula tidak terjalin sama sekali. Kabilah-kabilah yang kuat sering terlibat dalam peperangan. Istilahnya yang mereka yang nak tunjuk kekuatan juga. Caranya apa? Gaduh lah, perang. Ada yang merompak. Siapa yang merompak, dia yang kuat. Siapa yang kena rompak, dia yang lemah. Oleh perkara merompak atau perang ni mereka biasa sudah. Bahkan bukan setakat harta atau haiwan ternakan yang mereka rompak, manusia pun mereka rompak, diculik, dijual. Dijual, diperdagangkan. Akan tapi kebimbangan terhadap setengah adat tradisi yang bercampur antara agama dan khurafat ada kalanya meredakan perbalahan antara kabilah-kabilah ini. Mereka masih ada takut dengan satu masa, contohnya masa haram. Kalau masuk bulan Rajab, masuk bulan Muharram, bulan Zulqa'dah, bulan Zulhijjah, mereka cuti dulu. Jom merompak. Bulan Muharram lah tak boleh merompak. Jadi mereka boleh buka pasar, niaga. Cari yang halal dulu. Kalau bulan haram mereka memang tak merompak. Sebab pikiran mereka, siapa yang buat jahat bulan haram celaka. Siapa yang menyerang di bulan haram akan kalah. Siapa yang merompak celaka tak ni. Itu pikiran mereka. Itu yang dinamakan. Padahal ya kalau perkara haram tak menunggu bulan haram. Dalam setengah keadaan, kabilah-kabilah yang berlainan turut memberi perlindungan, kerjasama dan naungan sesama mereka. Bulan-bulan haram merupakan satu rahmat dan pertolongan kepada mereka untuk meneruskan kehidupan dan mendapat sumber pencarian. Sebagai kesimpulan, keadaan sosial masyarakat Arab berada pada taraf yang sangat rendah. Sosial masyarakat ini sangat dalam rendah. Mereka diselubungi oleh kejahilan dan kepercayaan khurafat. Manusia hidup bagaikan binatang ternak. Kadang-kala wanita diperdagang bagaikan barangan yang kaku. Hubungan dengan hamba wanita mengikut sekehendak mereka sahaja. Bangsa-bangsa Arab yang mempunyai kerajaan pula, perhatian dan penumpuannya hanya untuk memenuhkan kekayaan dan memeras keringat jelatanya atau melancarkan serangan ke atas penentang-penentang mereka. Sifat Fir'aun akan keluar otomatik sudah. Sebab tabiat manusia itu puncanya iblis yang mengajar. Iblis ini makhluk yang paling faham sejarah manusia sudah. Sebab dia ada sebelum manusia ada. Jadi dia tahu manusia yang berjaya dan manusia yang celaka. Nak mencelakakan manusia, tiru sifat je. Contoh Qabil boleh membunuh. Oh ternyata membunuh ni boleh mencelakakan manusia. Dia sokong orang untuk membunuh saudaranya. Macam tu juga dengan suka lawan jenis di zaman Nabi Lut kan. Sebelumnya belum ada. Sebelumnya belum ada kaum ni. Tapi iblis dikatakan yang dia berubah bentuknya lelaki handsome, masuk kepada orang yang tengah dizolimi dalam penjara. Orang ni orang kuat sebetulnya, tapi dizolimi di penjara. Akhirnya iblis yang selalu menjenguk dia, buat baik dengan dia, kadang bersandar kepadanya. Lala sekali suka dengan iblis. Oh ternyata nafsu pun suka dengan lelaki. Akhirnya terus dijadikan. Jadilah kaum Sodom tadi. Secara singkatnya seperti itu. Jadi iblis terus akan menggunakan cara-cara terdahulu untuk yang sekarang. Janji celaka saja. Janji dapat geng di neraka iblis. Kan dia punya ni kan untuk mencari kawan di neraka. Lalu di akhir zaman akan keluar seluruh maksiat. Segala bentuk maksiat ni macam-macam daripada zaman-zaman dulu akan keluar di akhir zaman ni. Semuanya ada. Kenapa? Sebab iblis yang tahu sejarahnya.
Iblis yang akan membisikkan dalam hati manusia, akhirnya terkeluar macam itu. Ekonomi, keadaan ekonomi orang Arab adalah dipengaruhi oleh keadaan sosialnya. Kenyataannya adalah jelas kebenarannya apabila dilihat kepada sumber kehidupan orang Arab. Perniagaan mereka cara utama memenuhi keperluan hidup. Perniagaan merupakan cara utama memenuhi keperluan hidup. Mereka niaga, tapi sekali niaga ni banyak keuntungan. Mungkin ambil barang setahun sekali 2 kali saja. Kemudian dia akan jual di Mekah di musim haji, yang mana ramai orang datang di berjualan. Jadi dapat untung banyak. Seperti yang sekarang ni kan, hotel-hotel Mekah kan dapat keuntungan banyak kan. Hotel Mekah, bahkan orang yang haji pun jualan. Kan ada orang yang pergi haji ni, ada yang niat ibadah memang, ada yang tak, dia bawa beras, bawa macam-macam dia punya makanan. Kat sana nanti niaga bakso, niaga nasi lemak, niaga nasi pecal kan. Ini siapa ni? Pergi haji juga dia. Niaga juga. Istilahnya memang untuk niaga Mekah ni memang baiklah. Boleh mendapat keuntungan yang banyak. Bahkan orang niaga rokok pun ada kat sana. Rokok tak terkontrol dia punya harga, tak ada. Sini kan tak boleh melepasi harga yang ditetapkan kan. Ingat lagi dulu atuk kan. Bukan atuk betul-betul. Adik nenek. Adik nenek ni suka pergi haji dulu. Kalau dah pergi haji, satu beg tu isi rokok semua. Kita pun pelik, kenapa kan? Tak tahunya di sana dah ramai orang tempah. Jadi dah itu tahun berapa tu? Saya masih kecil lagi. Naik kapal memang lama lah, 40 hari kan. Perjalanan 40 hari bukan di Mekahnya. Tahun 90-94. Jadi atuk tu ni bawa rokok banyak. Dulu rokoknya bukan yang sekarang ni, bukan gudang garam. Ada rokok warna hitam. Kotak dia warna hitam, ingat lagi. Wismilak nama dia. Bukan Bismillah. Wismilak. Tak tahu Tan Sri tahu ke tak? Mungkin zaman Tan Sri tahu. Sekarang atuk ni dah meninggal. Wismilak kan ada yang Wismilak gambar dia ada warna emas tengahnya. Itu kesukaan orang dulu. Bawa satu banyak dibawa. Itu haram, untuk saya haram. Dan mufti pun memfatwakan haram. Tapi hukumnya masih khilaf, tak boleh kita nak ini juga. Bila kita haram, bila beritikad haram kita jual, ya haram duitnya. Merokoknya haram juga kan. Tapi ada yang ulama di Bajuri itu jelaskanlah minimum hukum dia makruh. Sekiranya tak ada bahaya kepada perokok tadi. Itu merokoknya bukan asapnya. Tapi kalau kita sedut rokok asap tu mengganggu orang tu haram asapnya sudah. Sebab mengganggu orangnya. Oleh itu kalau kita merokok di tempat awam kan, tempat awam atau kita rokok di tempat awam aja, orang terhidu dia punya asap dan terganggu, dosa, pasti dosa itu. Sebab mengganggu orang. Kalau merokok, ya makruh hukumnya, bukan menganjurkan rokok ya, baik tinggalkan saja. Kalau merokok hati-hati asap tu, masuk botol ke asap dia, masuk plastik supaya tak merata kat mana-mana. Atau dalam kereta ke. Baik. Tapi kepada kami haram lah. Tak merokok. Jadi orang Arab memang sumber dia adalah berniaga sampai sekarang. Pengembaraan untuk berniaga bukanlah suatu perkara yang mudah jika tiada keamanan dan kesejahteraan. Ya biasa ada perompakan. Faktor ini yang tidak wujud di semenanjung tanah Arab kecuali dalam bulan-bulan haram. Mereka bila nak ambil barang, nak beli barang, itu bulan haram. Sebab perompak cuti. Kalau tak bulan haram, ada perompak bahaya. Perompak sendiri, Masya Allah ada akhlak dia. Masih lagi walaupun. Bulan-bulan haram adalah masanya untuk pasar-pasar Arab yang terkenal beroperasi. Contohnya pasar Ukas. Ini pasar data ada semua nama dia. Dulu ni terkenal ya. Pasar Ukas, Zil Majas, Majannah dan lain-lain.
Orang Arab adalah bangsa yang terbelakang dalam lapangan perindustrian. Dalam industri dia memang terbelakang. Kebanyakan perindustrian yang dicaburi oleh orang Arab ada seperti tenunan, tenun pun daripada Yaman nantinya ini. Memproses kulit dan selainnya adalah dikuasai oleh orang Arab Yaman dan Hirah serta penduduk kampung-kampung di Syam. Benar, di semenanjung Arab telah wujud aktiviti perladangan dan peternakan. Sementara kebanyakan wanitanya, para perempuan terlibat dalam industri tenunan. Namun produk yang dihasilkan itu kebanyakan disediakan untuk tujuan perang. Menenun bukan menenun baju biasa, tapi menenun baju perang, baju kuda macam tu. Jadi orang tu untuk pakaian hari-hari tak ada di orang. Kalau sekarang kan macam-macam sudah. Nak jogging ada baju dia, kan? Nak tidur ada baju dia. Jadi banyak keperluan. Kalau dulu untuk perang je. Sebab nak buat pun susah kan baju perang tu. Sarung pedang kan. Lepas tu pelana kuda tu. Lepas tu banyaklah kuda tu aksesori. Lala sekali kuda tu lebih banyak aksesori daripada penunggang dia. Kan ada depan tu, ada tengah kan. Dengan talinya ada kulit sekali dijahit macam tu. Kerana itu kefakiran, kelaparan dan kekurangan pakaian menjadi masalah umum dalam masyarakat Arab. Menenun memang, tapi bukan menenun pakaian harian. Pakaian perang saja yang mereka buat. Pakaian perang. Sampai tombak, panah dia punya tempat panah tu kan cantik dari kulit. Dari kulit cantik, busur panahnya pun. Segala jenis alat peperangan lah. Kemudian akhlak, itu ekonomi ya. Ekonomi terbelakang mengenai perindustrian, tapi perdagangan mereka berjaya di zaman jahiliyah. Baik, akhlak. Kita tidak menolak bahawa masyarakat jahiliyah mempunyai tabiat yang buruk dan amalan yang tidak boleh diterima oleh akal yang sejahtera, akal sehat dan perasaan yang sehat. Namun begitu mereka juga memiliki akhlak yang mulia dan terpuji sehinggalah menimbulkan rasa kagum dan takjub dalam kalangan bangsa yang lain. Bangsa lain ni ada banyak kagum juga dengan akhlak orang Arab, pemurah kan mereka. Datang Mekah je tak bawa bekal, tak bawa apa-apa, boleh duduk sana, selesa kat sana, tak kurang makan. Antara nilai akhlak yang mulia ni adalah pemurah. Mereka ni suka derma orang Arab. Masyarakat Arab jahiliyah sering berlomba-lomba mempamerkan sifat pemurah dan mereka merasa megah dengan sifat ini. Separuh dari syair yang dikarang oleh mereka memuatkan puji-pujian mengenai sifat pemurah dan sifat-sifat lain. Ada seorang lelaki yang didatangi tetamu pada waktu yang teramat sejuk dan dia sendiri diselubungi kelaparan. Lelaki itu tidak memiliki sebarang harta kecuali seekor unta. Ada orang, yakni penduduk Mekah ni didatangi oleh lelaki yang tengah kelaparan. Dia tak ada harta, melainkan ada seekor unta yang merupakan sumber kehidupannya dan keluarganya. Unta ni untuk dia, kendaraan dia lah, kaki dia, untuk berkebun, untuk niaga. Namun didorong oleh sifat pemurah, lelaki itu sanggup menyembelih untanya demi menjamu tetamunya. Dijamu tetamunya. Masya Allah. Baik. Contoh sifat lain pemurah bangsa ini ialah kesanggupan mereka untuk sama-sama memikul bayaran diah dan tanggungan-tanggungan yang berat demi mengelakkan pertumpahan darah dan kehilangan nyawa. Akhlak ini mendapat pujian dalam kalangan mereka dan mereka berbangga dengan ketua-ketua mereka atas kesanggupan menjalankan tanggungjawab ini. Diah ini maksudnya bila ada seseorang membunuh keluarga lain, bangsawan, kan selalunya perang. Kalau tak perang, maka kena bayar. Kena bayar 100 ekor unta. Dan 100 ekor unta nantinya 100 ekor unta ni bukan dibayar oleh yang membunuh saja, tapi keluarga pembunuh, pakcik-pakcik dia, atuk dia semua ikut derma lah. Ikut derma untuk membayar daripada diah tersebut. Dan banyak cara mereka ni untuk bersedekah. Ada mereka mengadakan pertandingan apa? Pertandingan arak contohnya. Mereka kan suka minum arak nantinya ni. Pertandingan arak. Jadi satu kabilah dengan kabilah dikatakan bertanding minum arak. Disediakan 10 cawan arak. Sebelah sana 10 cawan arak. Nanti siapa wakil kabilah ni?
Saya contohnya. Sana saya, 1 lawan 1. Minum 1 cawan. Kalau dia masih tegar, masih tegar kuat, kan orang sana kan tegar minum arak kan. Yani orang dulu jahilian. Kemudian yang belah sana pula 1. Kalau 1 masih kuat, minum 2, 3, 4. Nanti kalau yang kalah dulu, ada yang beli unta untuk disembelih. Jadi orang dulu minum arak tu dibuat sedekah. Bukan sedekah, di perlombaan, kemudian hasilnya untuk sedekah. Macam tu. Ditaja lah dia. Ditaja lah. Dia akan menjadi penaja dia. Tak ada masalah, nanti disembelih, dimakan sama, disedekahkan kepada fakir miskin, dimakan sama. Bukan tak ada masalah, ya banyak masalah juga minum arak kan. Tapi istilahnya mereka ni bahkan yang tak minum arak atau yang tak berjudi, itu termasuk orang kedekut, orang jahilian. Bila awak tak minum arak dan awak tak berjudi, kedekut awak. Sebab judi mereka pun sama. Judi mereka seperti tadi, hasilnya itu disedekahkan. Ada judi yang nama judi apa nama? Loteri, tahu loteri? Loteri ya. Loteri. Jadi apa nama? Akan ada seekor unta besar, katakan harga 3,000 disembelih. Nanti unta ni disembelih, dibagikan menjadi 28 bahagian. 28 bahagian. Unta tu disembelih dijadikan 28 bahagian. Kemudian selepas 28 akan ada seperti cabutan bertuah. Kan? Siapa yang tapi yang ikut ni ya mungkin beruntung atau mungkin dia buntung juga nantinya. Kena bayar harga unta ni. Jumlah dia 10 orang di sini. Cabutan bertuah ni ada 10. Jadi 1 2 1 sampai 1 2 3 4 sampai 10. Yang dapat unta adalah orang yang dapat number 7 ke bawah. Sebab kenapa? Sebab 28 yang 7 tambah 2 yes. Yang dapat 1 dapat 1 bahagian. Yang dapat nombor 2 dapat 2 bahagian. Yang 3 dapat 3 bahagian. Yang 4 dapat 4. Sampai semua sampai 7 ni 28. Ya. Betul tak? Ya. 1 sila. Sila tak apa ni. Supaya di atas semua. Jadi apa nama? Yang 1 dapat 1, 1 tambah 2, 3. 3 tambah 3 kan? Tambah 3, 6. 6 tambah 4, 10. 10 tambah 5, 15. 15 tambah 6, 21. 21 tambah 7, kan 28 kan. Jadi orang yang cabut tu, kalau bila dapat nombor 7, dia dapat 7 bahagian. Tapi kalau dapat nombor 8, 9, 10, dia yang bayar. Dia yang bayar. Akhirnya dicabut 1, 2, dapat 1, 2, 3, dapat 7, alhamdulillah dapat 7 kan. Tapi kalau dapat 8, alamak dia. Kemudian dibagikan pada fakir miskin. Itu disedekahkan, tapi harta itu bukan diambil. Yang ikutlah. Maksudnya sedialah bayar nantinya. Harga 3,000, maknanya yang 8, 9, 10 bayar 1,000, 1,000, 3,000 dinar atau 3,000 dirham macam tu. Ustaz, masa ni arak ni dah masih haram ke? Apa dia? Masa ni Arak. arak masih haram. Arak tak haram. Bahkan ya nak cakap haram macam mana? Tak ada hukum lagi di Arab ni. Kan Nabi belum terutus lagi. Bahkan di zaman Nabi pun ramai sahabat yang masih kaki arak ya. Masih kaki arak. Mereka solat kadang masih mabuk. Akhirnya di dalam ayat Al-Quran ya, janganlah kalian mendekati solat sedangkan la taqrabu sholata wa antum sukaro kan. Janganlah kalian mendekati solat sedangkan kalian tengah mabuk. Balala sekali innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijzum min amalis syaitan fajtanibu. Itu keharaman yang ketiga. Arak diharamkan ni 3 ayat. Barulah mereka orang Arab ni, orang Islam menumpahkan araknya, tuangkan arak semua di jalan-jalan tu. Mula-mula masih diperbolehkan sikit. Kemudian diperbolehkan lagi jangan solat lah. Kalau selain solat boleh minum lagi. Oleh Sayyidina Hamzah kadang minum arak juga.
Tapi sebelum keharaman dia tak ada hukum nak buat macam mana lagi. Barulah ketika diharamkan baru mereka memang tinggal 100% arak tadi. Arak sampai sekarang dah modern ya sekarang. Bahkan arak dulu lebih mahal daripada sekarang. Sekarang kan jenis-jenis arak kan banyak nama dia. Wine ya, whisky, vodka ke apa nama bir, macam-macam dia punya nama kan banyak sekarang. Bahkan ada yang mahal juga arak. Dia katakan satu botol ni harga 300,000. Satu botol isi 2 liter tu. Itu memang terlebih duit sangat. Harga rumah. Minum tu wallahualam rasa apa. Tapi mereka dulu minum arak ni buat derma. Kreatif juga tapi naudzubillah. Janganlah nak derma-derma je saya minum arak. Baik, contoh kesan daripada sifat murah ini ialah mereka merasa terpuji dengan meminum arak. Ini minum arak ni. Sebab kalau minum arak kenapa orang ni berani kan? Budak sekarang yang naudzubillah yang muslim atau tak muslim kalau tak berani gaduh dia minum arak dulu. Bila dah minum arak memang nekat lah dia. Nah, orang dulu pun juga kalau kedekut bagi arak dia. Minta duit keluar duit dia. Tak sedar dah mabuk kan. Ini bukan kerana mereka berbangga dengan minum arak itu, dengan meminum arak itu, tetapi sebaliknya arak adalah jalan untuk mereka mendapatkan sifat pemurah. Jadi kalau dah minum arak tak sedar keluar sifat pemurah. Ya Allah alam kalau dah tak mabuk tu menyesal ke tak menyesal tu cerita lain jadi. Alamak dah hilang duit aku macam tu. Kan dah hilang kudanya apa semua kan. Apa dia? Ya Allah alam waras ke siuman ke tak siuman ke siuman ya Allah alam sudah. Tapi jangan tanya hukum belum ada Islam lagi ya. Dan ia adalah cara mudah untuk seorang itu berkorban diri. Disebabkan itu mereka menamakan pokok anggur, mereka selalu buat arak daripada anggur, dengan panggilan al-karam. Al-karam, karam yakni karam. Karam ni apa? Mulia atau pemurah. Sebab membuat orang murah hati. Sementara arak itu dinamakan bintul karam, anak perempuan bintu ya. Kalau ibnu kan anak laki kan. Anak perempuan anak kemuliaan atau anak kemurahan. Awak kedekut minum ini. Nanti jadi pemurah jadinya. Apabila dilihat pada dewan atau kumpulan-kumpulan syair-syair jahiliyah akan didapati satu bab yang memuatkan syair pujian dengan syair pujian dan kemegahan tersebut. Antara lain disebut oleh Antarah bin Syadah Al-Abishi. Ini syair Arab kan. Boleh ditengok di versi Arabnya ya, kalau yang nak tengok syair Arab. Ini terjemahnya. Telah ku minum tegukan arak dengan piala yang berkilau. Setelah hari yang terik berlalu pergi. Dalam gelas kaca kekuningan lambang kekeluargaan lantas memukau dengan gemilang cereknya. Bila ku minum hanya harta yang ku habiskan, sedang kehormatanku tetap utuh tidak menyumbing. Bila ku sedar maka tidak ku biarkan kemurahanku, penuh sedar tentang kebaikan dan kemuliaanku. Oleh cara ketika pemilik keturunan yang memiliki kunci Ka'bah tu kan dijual kunci Ka'bahnya dengan satu gentong arak kan. Sebab kenapa? Membelinya ketika dia mabuk. Membelinya ketika dia mabuk. Yang lalas sekali yang membeli itu sampai masuk Islam nantinya. Dijual dan hartanya disedekahkan. Dibeli dengan satu gentong arak saja tapi dijual sampai 300,000 dinar. Dan disedekahkan di jalan Islam ketika zaman Sayyidina Umar bin Khattab. Jadi mereka dianggap sah. Kalau kita tak sah ya, orang tak siuman ni bila membeli sesuatu, memberi sesuatu itu tak sah. Sebab dia tak sedar. Lalas sekali penyesalan nantinya. Kalau orang dulu ini. Sifat pemurah itu juga memberi kesan kepada penglibatan mereka dalam perjudian. Mereka berpendapat bahawa judi merupakan satu cara untuk memperoleh sifat pemurah. Ini kerana mereka memberi makan orang miskin dari hasil keuntungan judi
atau dari lebihan yang disumbangkan oleh mereka yang menang judi. Ya. Kalau kita Islam baik jangan sedekah daripada nak judi dulu. Saya tak ada duit Ustaz, ada duit 1,000 nih. Tapi kalau saya judi insya-Allah saya menang. Boleh tak saya judi dulu? Jadi saya boleh sedekah 100,000 nantinya. Awak nak sedekah 1,000 je. Sebab kalau sedekah nanti 100,000 pasti tidak diterima sedekahnya. Sedekah haram pasti tidak diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan sedekah saja, segala ibadah bila tercampur dengan yang haram maka akan ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam Islam tu tak dikenal yang nama Robin Hood. Mencuri baru sedekah, mencuri baru sedekah. Baik dia duduk kat rumah je tak ayat sedekah sudah. Elok tak mencuri kan. Melainkan yang dicuri tadi adalah milik kafir harbi. Kafir harbi bukan kafir dhimmi ni. Kafir yang memang memerangi Islam. Kerana itulah Al-Quran tidak menolak bahawa arak dan judi ada manfaatnya, namun Al-Quran menyebut A'udzubillahi minasyaitonirrajim yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madza yunfiquna qulil 'af kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Ini ayat kedua tentang keharaman arak. Yakni yang peringkat kedua. Sebab mengharamkan arak kan 3 peringkat. Mula-mula ada ayat surah An-Nahl. Ini surah Al-Baqarah. Dan barulah nanti keluar ayat yang terakhir pengharaman secara total ni. Innamal khamru wal maisiru. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijzum min amali syaitan. Tapi tak disebut ni. Baik. Maksudnya mereka bertanya kepada Muhammad mengenai arak dan judi. Sebab memang menjadi adat kan. Katakanlah pada keduanya ada dosa besar dan ada pula beberapa manfaat bagi manusia. Ada manfaatnya. Sayyidina Umar yang ada manfaatnya. Orang akan tengok manfaatnya walaupun dosa besar. Contohnya untuk bila badan sejuk katanya ya. Wallahu a'lam ke betul tak? Bila badan sejuk tu kalau minum arak menjadi panas. Betul ke? Siapa yang boleh jawab itu pernah minum. Katanya betul kan? Katanya. Tapi arak kan banyak jenis kan. Ada arak yang dari anggur, arak dari kurma, arak dari tapai, arak daripada kelapa, apa nama? Tuak je. Tuak. Tuak, tapi tuak tu bila ditanam dalam tanah mungkin ya. Sebab saya pun minum tuak, bukan tuak yang memabukkan tu, tuak yang kan ambil dari kelapa tu kan. Tapi manis tu memang manis sangat. Itu kalau kena gula memang terus naik insya-Allah. Tuak, tapi selalunya kalau tuak orang dulu ditanam lama. Letak bekas, tanam dalam tanah, kemudian dia berbuih. Kalau dah berbuih itu yang wallahu a'lam betul ke tak betul. Tapi kalau tuak yang diambil dari ini masih halal lah. Sekiranya tak memabukkan. Walaupun panas juga perut kadang. Panas dan manis ya. Kadang jamaah di Kota Damansara lepas dia orang balik kampung dari Kelantan ke apa, bawa tu tuak. Kelantan. Ustaz nak rasa Ustaz? Apa ni tuak? Boleh lah. Saya minum. Tapi kan bukan yang memabukkan ya. Tapi ini Ustaz kalau ada kencing manis jangan Ustaz. Nanti saya pula yang kena. Oh tak ada. Saya minum sikit lah, tak berani banyak. Baik, jadi ditanya ada manfaatnya. Ada manfaat tapi madaratnya lebih besar. Lebih besar daripada dikatakan, tetapi dosa keduanya lebih besar daripada manfaatnya. Dan mereka bertanya pula kepadamu, apakah yang mereka akan belanjakan, yakni akan dermakan? Katakanlah, dermakanlah apa-apa yang berlebih dari keperluan kamu. Jangan memaksa lah. Kalau setakat ada 100, ya 100. Jangan main judi dulu baru dapat 1,000 nanti sedekah. Ini kan main judi dulu kan. Ikut cabutan bertuah tadi. Beli number Toto kan. Toto Sport. Yang ni sukan yang tak keluar peluh. Toto Sport. Dermakanlah apa-apa yang terlebih dari keperluan kamu. Demikianlah Allah menerangkan kepada kamu ayat-ayatnya, keterangan-keterangan hukumnya, supaya kamu berfikir. Surah Al-Baqarah 219.
Ini yang pertama ya. Ini sifat mereka yang terpuji adalah pemurah. Walaupun caranya adalah salah dengan cara minum arak. Baik. Menunaikan haji. Bagi orang Arab, perjanjian adalah seperti ugama yang perlu dipegang kemas. Demi mengotakkan janji, menunaikan janji, mereka sanggup meremehkan hal pembunuhan anak pinak dan pemusnahan kampung halaman mereka. Untuk lebih memahami perkara ini, memadailah dengan menyoroti kisah-kisah Hani bin Ma'ud As-Syaibani, Samual bin Adiyah dan Hajib bin Zurarah At-Tamimi. Berbangga dengan diri dan tidak sanggup dihina serta dizalimi. Sikap ini menimbulkan keberanian dan kecemburuan yang berlebihan serta sikap yang terlalu agresif. Mereka pantang mendengar sebarang tutur kata yang mengandungi bau penghinaan, melainkan mereka akan segera menghunus pedang serta tombak dan tampil untuk berperang. Demi menjaga kemuliaan diri, mereka sanggup mengorbankan jiwa mereka. Tekad dan keazaman yang kuat apabila mereka berazam melakukan ini jenis-jenis ini ya. Jenis-jenis apa? Kebaikan mereka, sifat kebaikan mereka. Tekad dan keazaman yang kuat, itu termasuk sifat mereka. Berbangga diri dan tidak sanggup dihina serta dizalimi. Ini pun sifat baik juga ni. Sifat baik. Menunaikan janji, bukan haji ni. Itu yang tuan. Menunaikan janji. Orang Arab bila berjanji memang akan ditepati. Sebab dari moyang mereka Nabi Ismail, Allah SWT menjuluki Nabi Ismail wa kana shadiqal wa'di dalam Al-Quran. Dan ada itu Ismail adalah shadiqal wa'di, orang yang selalu menepati janji. Selalu menepati janji. Sebab Nabi Ismail pernah buat janji dengan orang, bertemu di satu tempatnya. Orang tu terlupa dengan janjinya. Ditunggu sampai petang, sampai malam, sampai esok harinya baru teringat, ya Allah, aku ada janji dengan Ismail. Satu hari Nabi Ismail tak bergerak daripada tempatnya tadi. Nabi Muhammad juga pernah juga di satu pasar ni, Nabi berjanji akan jumpa dengan orang. Akhirnya Nabi datang. Orang pun tak datang sampai dikatakan 3 hari tak datang. Ditunggu oleh Rasulullah. Sebab tak nak mengingkari janji. Mereka memegang kuat tentang janji mereka. Saya baca haji tadi, menunaikan haji, janji kan. Tapi dalam mazhab kita menunaikan janjinya hukumnya sunnah. Walaupun ada hadis al-wa'du dainun, janji itu adalah hutang. Janji hutang itu ibaratlah. Mazhab lain wajib menunaikan janji. Istilahnya kalau ada orang tua janji kepada anaknya atau anak janji kepada orang tuanya, belikan basikal ke nantinya. Oh mak, kalau nanti akak ada dapat gaji pertama saya bagi mak, itu janji juga kan? Bukan nazar, janji. Di dalam hukum kita sunnah hukumnya. Tapi kalau di nazar itu menjadi wajib. Ustaz, kata golongan munafik tidak menepati janji tu. Apa dia? Kan kita ada antara ciri-ciri. Iyalah. Termasuk alamatul munafik idza wa'adal khallafa atau akhlafa. Yani idza hadasa kadiba wa idza tumina khana wa idza wa'ada akhlafa. Ketika cakap ditipu, menipu cakapnya. Kemudian ketika dibagi amanah dia khianat. Ketika berjanji dia ingkari janji. Termasuk tanda munafik. Orang muslim dia tak tinggalkan sunnah, maksudnya kita kata hukum Imam Syafi'i sunnah tu bukan maknanya kita boleh tinggal janji, tak, lebih digalakkan menunaikan janjinya. Orang mukmin yang menunaikan janji. Orang mukmin menunaikan janji. Tapi maksudnya kalau dia tak mampu atau dia tak tunaikan, dia tak dapat dosa. Mungkin sifat nifak tu ada, wallahu alam. Kemudian berbangga diri, ini sudah kita baca ni. Berbangga dengan diri, ya ni kita kena berbangga dengan keislaman kita sebetulnya. Itu yang dianggap baik kan, dan tidak sanggup dihina serta dizalimi. Istilahnya kalau Islam dihina, orang muslim dizalimi, tak boleh diam. Itu sifat kebaikan. Oleh di sini masuk kategori sifat baiknya orang-orang jahiliyah. Berbangga dengan diri dan tidak sanggup dihina serta dizalimi. Akhirnya sikap ini menimbulkan keberanian dan kecemburuan berlebihan
tapi janganlah berlebihan, serta sikap yang terlalu agresif. Ya, kita kalau ada yang menghina, kita repot je lah. Oh, ni orang menghina agama, nanti bagian penguat kuasa kan akan turun tangan. Tak perlu kita terus main hakim sendiri. Ya. Mereka pantang mendengar sebarang tutur kata yang mengandungi bau penghinaan, melainkan mereka akan segera menghunus pedang serta tombak dan tampil untuk berperang. Demi menjaga kemuliaan diri, mereka sanggup mengorbankan jiwa mereka. Ini sikap yang diambil oleh mereka, ini tak patut ditiru. Yang patut ditiru sifatnya berbangga dengan diri, yang kita orang Muslim, dan tidak sanggup dihina serta dizalimi. Kemudian termasuk sifat kebaikan orang jahiliyah adalah tekad dan keazaman yang kuat. Kenapa? Apabila mereka berazam melakukan sesuatu yang mulia dan dapat dibanggakan pada pandangan mereka, maka tidak ada yang boleh menghalang keazaman itu. Malah mereka sanggup mengambil risiko demi melaksanakan keazaman tersebut. Bila nak kata nak sedekah, memang dia akan sedekah sudah. Ini sifat keazaman yang kuat. Baik, kesabaran. Mereka merasa senang dengan sikap menahan sabar ini. Akan tapi sikap ini banyak dibayangi oleh tabiat mereka yang suka membangga diri, terlalu berani dan cepat menyahut panggilan untuk berperang. Kesabarannya itu bagus, tapi dalam menentukan atau menampakkan kesabaran itu mereka salah. Mereka sabar dalam kemaksiatan, mereka sabar dalam kezaliman macam tu. Tak apa, kita akan terus buat merompak dia. Kita akan cari cara lain, kan sabar maksudnya. Nak merompak kan kena sabar juga kan? Iyalah, kalau sabar tak merompak macam mana? Kena tunggu. Kata Zohor sampai kendaraan ni, Zohor tak sampai, sabar tunggu je. Sekejap lagi lori lalu kan, macam tu kan? Jadi azam kalau dah merompak. Yang sabar. Lala sekali yang sana ditangguh ini. Perjalanannya ditangguh misalkan. Tapi alasan kita ambil kesabarannya, bukan cara menunjukkan kesabaran tu. Kita sabar ada 3 seperti yang kita maklumi kan. Baik. Nilai murni kehidupan badui. Ini termasuk akhlak yang baik, nilai murni kehidupan badui. Cara hidup mereka tidak tercemar dengan pencemaran-pencemaran akibat perubahan tamadun dan jerangkap-jerangkapnya. Jadi memang semula jadi kehidupan mereka. Disebabkan terlalu kuat berpegang kepada cara kekampungan badui ini, maka lahirlah sifat benar, amanah dan tidak suka menipu dan membelot dalam kalangan bangsa sendiri. Tak berkhianat istilahnya. Tidak berkhianat. Ya. Dengan akhlak-akhlak yang positif ini, di samping kedudukan geografi tanah Arab berbanding negara-negara lain, dapat disimpulkan mengapa bangsa ini terpilih untuk memikul amanah membawa risalah yang universal ini dan memimpin umat serta masyarakat manusia keseluruhannya. Ini kerana walaupun akhlak mereka sebahagiannya menjurus kepada kejahatan dan menimbulkan insiden yang menyakitkan, akan tetapi akhlak mereka itu sendiri cepat mendatangkan manfaat kepada masyarakat manusia jika disertakan dengan perubahan. Maka inilah yang dilakukan dengan kedatangan Islam. Sikit lagi. Boleh jadi akhlak paling berharga dan paling agung yang mereka miliki selepas berpegang kepada janji ialah merasa megah dengan diri sendiri dan bersungguh-sungguh melakukan atau melaksanakan azam. Jadi mereka kalau dah masuk Islam akan terus Islam macam tu. Kalau dah menyerahkan dirinya kepada Allah selepas datangnya Islam lah nanti. Saya dah serahkan diri kepada Allah, sudah azam sampai mati saya. Memang pilihan dua dah. Tetap Islam atau mati. Itu kuat orang Arab kan, orang Arabnya. Ini kerana akhlak ini kerana adalah tidak mungkin dapat dibendung kejahatan dan kerosakan serta tidak mungkin ditegakkan sistem yang adil dan baik melainkan dengan daya yang perkasa serta keazaman yang kental begini. Selain nilai akhlak yang disebutkan di sini, mereka juga turut memiliki akhlak mulia yang lain, namun penulis tidak bermaksud untuk menghuraikan secara panjang lebar berkaitan perkara tersebut. Ustaz, yang merasa megah dengan diri sendiri tu akhlak yang bagus ke? Kadang-kadang nampak macam yang di Mekah. Kalau kita megah dengan diri sendiri, ujub, itu bangga dengan amal sendiri, itu tak boleh. Tapi maksudnya megah dengan diri sendiri, kita maknai
kita merasa cukup dengan diri sendiri, tak apalah biar orang tu dengan pakaian yang mahalnya, saya cukup macam ni. Saya megah dah. Itu elok juga pakaian seperti itu. Atau dia rumah, Masya Allah cantik rumahnya, tak apa, saya rumah dah rasa megah rumah. Bermegah dengan diri sendiri dan tak heran dengan kemegahan orang. Kan elok juga. Tapi kalau megah dengan sampai menghinakan orang, ini tak elok. Macam sekarang dekat kita pengalaman pergi ke Mekah atau ke Madinah kan, betul orang bukan Mekah kan, sifat-sifat dia orang kan agak macam kasar. Itu yang Kan? memang kasar. Jadi macam seolah macam tu lah terbawa daripada yang dulu punya tu lah, megah dia kan, dia seorang Arab, dia rasa macam dia megah, dia nampak macam Iyalah macam orang tempatan lah kiranya. Awak ni pendatang ni, contohnya macam tu. Itu yang tak elok lah. Dan tak semua orang Arab ada ilmu ya. Kita jangan berfikiran orang yang di Arab semua itu ada ilmu. Ada mereka yang tak tahu solat juga. Tajwid pun mereka tak tahu, ada juga. Jadi kalau mereka beranggapan sampai sekarang pun akhlak ya yang dahsyat juga, akhlak teruk juga di Arab ni. Mereka bila ada kemalangan, tengok siapa yang dilanggar. Yang dilanggar orang Arab, yang melanggar contohnya orang asing misalkan, baik habis yang melanggar tu. Tapi kalau yang dilanggar tu orang asing, yang melanggar orang Arab, settle masalah cepat. Ada juga macam tu, sama juga. Kat mana-mana rasanya macam tu ya. Tak semuanya ada ilmu. Mereka pun solat kadang tak tumak ninah, ada juga. Ya kita husnuzon je lah. Ketika mereka solat, mungkin solat sunnah atau mereka mazhab lain, wallahu alam, kita husnuzon saja. Dan tak semua orang Arab tu ada ilmu. Ramai juga yang jahil. Sebab pendidikan orang Arab sama juga, dari kecil dah sekolah dah. Bahkan sekolah mereka bukan sekolah agama dah, sekolah ini, sekolah keduniaan ni. Sekolah ni kan. Bahkan anak-anak sultan, anak raja, dia orang tak sekolah di Saudi, sekolah Amerika semua. Dah sekolah Amerika, bawa dia punya perangai Amerika, bawa ke Saudi. Akhirnya ya rusak semuanya. Itu pandainya orang-orang ini, masalah yang orang-orang Yahudi. Di China pun macam tu juga. China kan dia punya pengobatan, Masya Allah kan. Istilahnya kehidupan badui dia orang pun hebat juga. Kungfu dia atau bela diri dia, kehidupan, perobatan, walaupun ada yang jahat-jahat juga lah. Tapi ketika Eropah masuk, menghantar terus ke Kaisar, ke raja-raja mereka, ambil anaknya sekolah sana. Terus berubah satu negara. Dia ambil kepalanya. Maksudnya kalau kita punya pemimpin berpendidikan atau berfikiran barat, ya sudah sedia saja jadi barat semua. Jadi barat semua rakyatnya. Wallahu a'lam bishawab. Insyaallah kita akan sambung pada pasal kelima tentang nasab keluarga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz, Nasab Nabi ni nanti baik. Sebentar. Boleh. Nasab Nabi nanti terbagi menjadi 3 ya. Ada nasab tu yang pasti, tak ada khilaf dari sampai Adnan. Ada nasab yang masih khilaf dari sampai Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihissalam. Ada nasab yang masih diragukan sangat daripada Nabi Ibrahim sampai Nabi Adam alaihissalam. Sebab Nabi kan turunan Nabi Adam juga. Jadi nasabnya, tapi Masya Allah terjaga daripada Nabi sampai Adnan ni memang sepakat para ulama. Itu betul. Oleh itu siapa dikatakan termasuk fadilah nasab Nabi Muhammad sampai Adnan ni, ada ditulis muka surat berikutnya tu 63 yang bawah tu. Nasab Nabi ni, siapa yang ada nasab Nabi atau menghafal nasab Nabi, insya-Allah dijaga oleh Allah SWT dari sebarang keburukan. Kalau kita nak takut pada risau ya, masuk ni bahaya ni, nanti celaka apa semua, termasuk fadilahnya nasab Nabi dibaca Muhammad bin, ya Allah demi baca Muhammad bin Abdullah bin Abdullah sampai Adnan. Muka surat 64 tu nasab dia. Kalau nak baca yang Melayu lah. Ada yang syair. Ada yang syair nasab Nabi ni, bentuk syair.
Kalau nak yang syair, insya Allah saya kongsikan nanti dalam grup. Syair itu ada 4 saja. Ada 4. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib Hashim, sambung ke 4. Ini nama-nama semua. Jadi ada 4. Ini kan panjang ni. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli kutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama. Warzuqil kulla halalan daima wa akhilla ta'ulama nuhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir birridha minkal uyun. Waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun waghfir istur anta akramu man satar. Wa salatullahi tawshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa. بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Terima kasih, jazakumullah khairan katsir atas perhatiannya. Ada salah silap, kekurangan, mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.